30 crest and 4 left. Into long 3 right. 30 6 left and 6 right. Into 2 left. 30 long 3 right. 50 open hairpin left. Into 6 right and 4 left. Into 3 right, tightens. Into 3 left. Into 3 right. 35 left and 3 right. 33 left. 53 right. Into long 3 left. 4 left. 70 good hairpin right. 35 left. Into 3 right and long 2 left. 33 right. 33 right. 30 long 3 left. 34 right, tightens. 33 left. 30 long, 4 right, tightens. Into 5 left and 4 right. 30 long, 4 left. 52 left. 30 long, 3 left, tightens. 30 long, 3 right. 53 left. 34 right. Into 2 left. Straight 100. 30 long 4 right, tightens. Into 3 left. 32 right, opens. 70 long 4 left. 53 right. 33 left. 53 right, tightens.